Apakah hukum ketika solat berpaling 90 darjah? Tengah semayang gini, duduk gini. Boleh? Kalau kiblat berpusing. Dia mula naik motor ke laut, kiblat laut ni. Gedang. Memang hidup cacang gini. Faham? Tapi motornya jadi corner kot ni, dia kena pusing. Ngadak ni pula. Tu maksud dia. Taklah kalau semayang di masjid. Semayang masjid, warna pula pusing itu. Ada orang usung masjid. Dia gini, kalau semayang dalam hutang boleh. Dalam hutang tak ada dalil, tak ada nampak matahari, tak nampak bayang, payah dah. Nah, maka ijtihad. Kita ijtihad mayang lohor kot ni. Memang kemah lek ni, berat belah ni. Semayang kot ni. Sekarang orang bangsa kita ijtihad pula. Kemah kot ni dah. Kita mayang kot ni, 90 darjah. Hak tadi dah ayah qadha. Yang kena qadha semayang dalam bandar kat orang ramai. Kejap lek ni, kejap lek ni. Tak boleh. Kenapa? Mudah mencari dalil.